Okey, hai, anda bersama dengan Pak Cik Kebun. So, hari ini Pak Cik Kebun nak tunjukkan satu produk yang bagus. Macam kita nak, selalunya kita bila kita tanam pokok, kadang-kadang pokok tak subur-subur. Kenapa? Jadi Pak Cik cuba nak tunjukkan bahawa produk ni kita boleh tengok. Okey, boleh tengok keadaan tanah dia. Okey, apa produk ni? Saksikan Pak Cik Kebun. Okey, terima kasih kerana bersama dengan Pak Cik Kebun. Okey, so hari ni Pak Cik Kebun nak tunjukkan satu produk yang bagus. Okey, untuk nak cek keadaan tanah, nak cek pH tanah tu. Itu paling penting sekali pH tanah tu. Sebabnya kalau tanah terlalu asid ataupun terlalu alkali, pokok tak akan subur. Okey, tak akan subur. Kita kena neutralkan dia. Okey, dengan bahan-bahan lah. Bahan kalau asid ada bahan dia untuk neutralkan asid tu. Kalau terlalu alkali, boleh juga ada juga bahan untuk kurangkan alkali tu. Okey. So ini adalah salah satu produk dia, anda boleh dapatkan secara online. Okey. So nama dia adalah 3-way soil meter. Okey. So apa yang bagusnya pasal meter ni, kita boleh cek moisture tanah atau kelembapan tanah, kita boleh cek pH tanah. Okey. pH tanah tu penting. Dan juga macam yang terbaru ni, dia boleh cek sekali bahawa tanah tu cukup cahaya ataupun dia tak cukup cahaya. Tapi itu tak apa penting lah. Yang penting sekali adalah pH tanah dan kelembapan tanah tu. Okey. So dengan adanya alat ni, anda bolehlah cek dengan mudah tanaman-tanaman dalam pasu tu. Okey, sama ada dia perlukan apa. Dia perlu rawat dahulu tanah tu ataupun dia perlu siram lagi. Sebab tak cukup moisture kan. Okay, so sekarang pakcik nak tunjuk dulu produk ni. Okay, kita buka dulu. Okay, so produk ni daripada luar negara tapi boleh order online, senang je, murah pun murah. Okay, so macam ni lah produk dia. Okay, dia ada batang besi ni, batang besi yang panjang ni untuk kita cucuk dalam tanah, 2 probe ni. Dan inilah dia. So anda boleh nampak kat dalam tu, sebelah kiri alkaline dengan acidic. Okay, dan dari situ adalah dry kepada wet. So untuk dry, yang ini pula untuk dark kepada light. Maksudnya berapa banyak cahaya semua. Kalau cahaya banyak, dia akan pergilah kepada cerah ni. Kalau dark, memang dia pergi dark lah. Okay, maksudnya tak ada cahaya lah. Maksudnya situ. So boleh tengok sini. Untuk dry, bila kita cucuk je probe tu dalam pasu ni nanti, okay, kita boleh nampak moisture dia kat mana, dia punya meter dia. So kalau merah ni maksudnya terlalu kering lah. Kalau hijau ni maksudnya okey, maksudnya medium, okay, lembab. Tapi kalau dia terlalu wet, dia akan pergilah meter ni, 7 ke wet ke. Bagi akar lain pula atau sama ada acidic, so boleh nampak sini, dia akan tunjuk sini ada 8, 7, 6, 5, 4, 3.5. Okay. So kalau 3.5 ni terlalu acidic lah. Kalau dia elok-eloknya antara 6 ke 5. Okay. Antara 5 ke 6. So kalau macam 8, 7 tu terlalu alkaline. So kena letaklah bahan-bahan untuk kurangkan alkaline tu. Ataupun kalau terlalu acidic, letak bahan-bahan yang kurangkan acidic tu. Okay. So sangat mudah cara guna dia. Kat sini dia ada switch dia. Okay, boleh pilih sama ada nak kira moist, light ataupun pH. Okay. So tiga-tiga ni kita boleh tengok. Okay. So sekarang kita akan test dulu untuk tunjukkan kepada anda. Cara ni sangat mudah untuk guna. Okay. Okay, so sekarang kita akan test dia dulu. Okay. So kita akan test moisture dulu. So saya akan tolak ke tepi. Okay, untuk test moisture. So tengok ni. Okay. So mudah saja, anda semua cucuk saja. Okay, kita tunjuk macam ni. So senang untuk nak tengok. Okay, so nak tengok untuk moisture dia, dia terlalu wet. So nampak tanah dia, nampak macam kering kan, tapi sebenarnya terlalu wet. Nampak sampai hujung. Okay, so itu sampai hujung. Okay, so sekarang kita akan check dia punya pH. Okay, so nampak situ pH dia. pH dia antara 4 ke 5. Okay, nampak pH tanah dia. So dia agak acidic sikit lah. Tapi dia dah dekat 5 tu. Tapi dia tak ada sampai 3.5. Dia 4, nak pergi 4 ke 5.
Maksudnya dia dekat-dekat natural dah. So tak ada dah terlalu acidic tanah ni. Okey. So cara guna dia sangat-sangat mudah lah. Terlalu mudah. Okey. So anda boleh nampak. So dah bergerak dah. Kelima. Okey. So tanah ni dah neutral. So bila tanah dah neutral macam ni, lagilah bagus untuk nak tanam macam-macam jenis pokok. Barulah hidup segar, tenang semua. Macam ni contohnya pakcik tanam pokok tomato. Okey. Nampak pokok tomato. So pokok tomato ni nampak pH dia naik balik. Okey. So 5. Okey. So itulah menyebabkan dia segar dan elok. Ini adalah tanah organik pakcik kebun. Okey. Tanah organik pakcik kebun 100% pakcik guna ni nak tunjukkan kepada anda bahawa pentingnya untuk hasilkan sendiri tanah organik pakcik kebun. Okey. Daripada guna bahan-bahan yang anda buang setiap hari kat dapur tu. Tak perlu nak beli baja mahal, tak perlu nak beli apa-apa bahan kimia berbahaya. Okey, cukup dengan bahan buangan dapur anda saja. Okey, so anda boleh tengok pH dia kat sini hanya 5 saja. Okey. 5 saja, nampak? 5 saja. So itulah pentingnya untuk hasilkan sendiri tanah organik pakcik kebun ni. Okey. So kita angkat balik. So dia kosong balik. So bila kita cucuk, so anda boleh lihat dia bergerak-gerak. So bagus sangat ada benda ni. Senang untuk anda nak check pH tanah tu. Okey, dan juga moisture tanah tersebut. So anda boleh tengok contoh moisture. Okey, pakcik cucuk je terus naik. Bila keluarkan balik asal. Sama dengan acidic tadi, pH dia tadi. Bila cucuk je dia terus pergi tunjuk kat mana dia akan bergerak-gerak. So lagi satu tips adalah bila nak test pokok lain, make sure cuci dahulu sebab kita tak nak tanah tu bercampur kan, nanti bacaan kurang tepat. Okey. So lagi satu untuk check sama ada dark atau light tadi sangat mudah. Jadi sebenarnya dia punya sensor dekat sini. Okey. Untuk dark dengan light ni sensor dia dekat sini. So anda tempat yang anda letak tu contohlah nak tahu berapa intensity cahaya tu. Okey, intensity cahaya tu anda boleh tengok contohnya kawasan yang berjaring, berapa intensity dia, hanya letakkan saja dekat cahaya nanti dia akan naik. Okey, nak tengok contoh dia macam ni. Okey, contohnya kawasan ni ada cahaya. Okey, so anda lihat pakcik kena cahaya. Okey, bila kena cahaya ni dia naik. Ini kawasan pakcik ni ada jaring. Okey. Bila ada jaring, cahaya yang lembut boleh pergi sampai 500. Nampak bila kena cahaya. So tak kena cahaya turun balik. Kena cahaya naik. Okey. Itu saja nak cek cahaya. Maksudnya nak tahu intensity berapa cahaya kalau jaring, jenis-jenis jaring kan, banyak jaring pertanian sekarang ni, boleh cek macam ni. So just letak saja bagi cahaya boleh nampak intensity dia berapa. Okey, sangat-sangat mudah. Okey, so itu sajalah untuk hari ini. So anda boleh dapatkan dekat luar. Okey, 3-way soil meter ni sangat bagus. Okey, dapatkan kat luar. Tak rugi, boleh cek sendiri pokok anda. Okey. So selamat mencuba. Okey, jumpa lagi bersama dengan Pakcik Kebun.